Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin asyrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara-saudari, para pendengar dan para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bersama-sama kita dalam Radio An Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor dalam khusus atau ceramah ibadah haji dalam tajuk ada adab sebelum menunaikan haji bersama-sama saya Ustaz Wakawata. Sebelum para jemaah sekalian berangkat ke tanah suci untuk mengerjakan ibadah haji. Perlulah niat dengan ikhlas untuk menuju ke tanah suci semata-mata untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, para jemaah hendak mempelajari cara-cara pelaksanaan ibadah haji dengan sempurna. Yang ketiga, hendaklah memperbanyakkan taubat sebelum ke tanah suci. Yang keempat, hendaklah membersihkan harta yang digunakan daripada perkara yang syubhah dan haram. Yang kelima, hendaklah meninggalkan perkara-perkara maksiat dan me, yang melalaikan. Yang keenam, memperbanyakkan istighfar, memohon kepada Allah SWT, khususnya mengerjakan salat sunat taubat. Kemudian yang ketujuh, sentiasa memohon ampun, maaf kepada semua keluarga dan sahabat-sahabat sebelum menunaikan ibadah haji. Dan seterusnya yang kelapan ialah Uh, yang kesembilan berpesan kepada anak-anak dan kaum keluarga agar sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya menyelesaikan hak-hak Allah dan hak-hak manusia yang masih tertanggung pada dirinya. Kemudian sebelum uh, berangkat ke tanah suci bolehlah memilih kawan-kawan yang baik yang amanah sebagai teman dalam perjalanan menunaikan fardu haji. Dan sebelum itu, sebelum berangkat keluar daripada rumah, disunatkan untuk melakukan solat sunat safar. Dua rakaat. Sebagaimana adab orang yang nak melakukan perjalanan. Iaitu melakukan solat sunat safar dua rakaat. Dan memohon kepada Allah Subhanahu SWT agar diberikan perlindungan dan diberikan kemudahan untuk melaksanakan ibadah. Kemudian bakal-bakal haji Lelaki dan wanita yang tidak bersuami hendaklah mendapat keizinan kedua ibu bapa untuk mengerjakan haji dan seterusnya mendapat keizinan saudara mara. Itulah di antara adab-adab semasa sebelum uh, para jemaah meninggalkan tanah air. Kemudian para jemaah sebelum uh, ketika yakni ketika berada di tanah suci. Ada dua tanah suci iaitu tanah suci Mekah Al-Mukarramah dan tanah suci Madinah Al-Munawwarah. Sentiasa lah para jamaah tadi menunjukkan akhlak yang mulia, menyedari dirinya sedang menjadi tetamu agung Allah, kemudian uh, menyedari perjalanan haji adalah perjalanan ibadah bukannya kerana makan angin, aku melancung. Kemudian sampai di tanah suci, hendaklah sujud syukur bersyukur pada Allah SWT reda dengan reda dan reda apa yang disediakan oleh pengurus-pengurus uh, haji semasa di. Mekah dan Madinah sentiasalah menjauhi uh, percakapan dan perbuatan keji serta si yang sisya dan mengelakkan sikap sombong dan takbur dan sentiasa bersyukur dan mengambil aktibar daripada kekurangan-kekurangan jemaah dan negara lain dan mengelakkan sentiasa mengelakkan daripada berlaku pertengkaran dan perlu bertolak ansur antara sama-sama jemaah terutama uh, bila sebilik itu berlainan negeri berlainan tempat. Jadi kita berserah dan berkenal kenalan antara, satu sama lain. Dan nah, hendaklah membanyakan ibadah seperti membaca Al-Quran. Terutama bila berada di Tanah Haram, Mekah. Di mana ganjarannya ialah seratus ribu apa-apa yang telah kita lakukan di uh, di Tanah Haram khususnya dalam Masjid Al Haram. Beritikaf di Masjid Al Haram, berdoa dan bertawabat eh, uh, semasa berada di Tanah Suci Mekah. Kemudian, hendaklah menyemarakkan semangat tolong-menolong dan bekerjasama antara para jamaah. Saudara-saudari para pendengar dan para penonton yang dihormati Allah SWT, jemaah-jemaah haji perlu tahu juga bahawa syarat-syarat uh, wajib haji ialah ada lima. Iaitu pertama ialah orang Islam. Yang kedua balik. Yang ketiga berakal. Uh, merdeka dan isi ta'ah Maka sebab itulah para jemaah yang nak menunaikan haji perlu ada pemeriksaan sebelum menjadi calon-calon uh, jemaah haji. Terutamanya bagi mereka yang berakal, ya yeah. tentulah ada penyakit yang tidak uh, boleh untuk menjalankan ibadah haji. Kemudian syarat-syarat isi toah, ta uh, isi ta'ah maknanya cukup perbelanjaan dan nafkah pergi dan balik untuk dirinya sendiri, ya. Yeah. Kemudian cukup keperluan nafkah asas bagi orang yang di bawah tanggungannya. Ada kenderaan pergi balik. Ya. Eh? Biasanya orang daripada Malaysia ni dah ada lah keperluan pergi balik itu tambang dan sebagainya. Aman dalam perjalanan pergi balik. Sehat tubuh badan. Semua ada sebelum pergi itu, semua ada melakukan pemeriksaan kesihatan bagi jemaah haji dan menjaga kesihatan sepanjang perjalanan dan ada kesempatan masa untuk menunaikan haji itulah di antara uh, syarat-syarat istitaah kemudian uh, dalam syarat-syarat tambahan bagi wanita bagi wanita hendaklah mendapat keizinan suami atau walinya kemudian ditemani oleh suami atau mahramnya atau kumpulan wanita yang sekoh, yakni yang di yang dipercayai kemudian Jenis-jenis haji yang perlu diketahui oleh bakal-bakal jemaah haji. Yang pertama ialah ada haji fardu. Apa maksud haji fardu? Ialah haji sebagai haji Islam atau haji wajib. Ia adalah haji yang wajib ditunaikan oleh setiap muslim yang memenuhi syarat-syarat wajib haji sekali seumur hidup. Kemudian ada juga yang dikatakan badal haji iaitu mereka yang tidak sempat menunaikan haji uh, semasa hayatnya, sedangkan ia sudah berkemampuan atau kerana terlalu tua atau usur, sakit yang tiada harapan sembuh, boleh melaksanakan badal haji yang ini orang lain yang menggantikan untuk menjaga haji, dikenal sebagai haji gantian ia adalah haji yang ditunaikan oleh seorang untuk orang lain menurut syarat-syarat maksudnya yang nak menggantikan tu mereka dia dia ni sudah pun melaksanakan ibadah haji untuk dirinya ya. Yeah. kemudian syarat-syarat badal haji orang yang hendak menunaikan haji bagi pihak yang di yang lain itu disyaratkan telah menunaikan haji kemudian hanya menunaikan haji untuk seorang saja dan ia hendaklah berihram sama ada di mikat orang yang hendak dihajikan atau di mikat sama jauh dengan mikat orang yang hendak dihajikan atau di mikat yang telah ditentukan kepadanya oleh orang yang dibadakan dan orang yang hendak menunaikan badal haji mestilah seorang yang telah balik saudara-saudara para penonton dan pendengar yang dihormati sekian sementara haji sunat haji sunat ni ialah haji Uh, dikenal sebagai haji tatawuk yeah. ia adalah ibadah haji yang ditunaikan oleh seorang uh, yang telah menunaikan ibadah haji maknanya senang ceritanya dah haji kali kedua lah ya, ja, jatuh dikatakan haji sunat ada juga dinamakan haji nazar bukan nama orang eh haji nazar ni uh, haji yang wajib ditunaikan oleh seorang muslim yang telah bernazar Umpamanya kalau saya sampai hajat saya begini-begini Saya bernazan untuk mengerjakan haji ha, Contoh untuk menaikkan haji kerana Allah SWT eh. Kemudian juga dinamakan haji qadak Ialah haji yang ditunaikan oleh seorang sebagai mengqadak haji yang fasad Semasa dia mengerjakan haji yang pertama mungkin rosak hajinya eh, Pada tahun yang terdahulunya Maka ditunaikan haji berikutnya lah dengan namanya haji qadak eh. Kemudian, saudara-saudara selian, uh, kita lihat kepada cara-cara ibadah haji. Ada yang dikatakan namanya cara haji ifrat. Ya, yeah, iaitu berniat haji sahaja pada bulan-bulan haji. Mana dia berniat itu masa bulan-bulan haji yang saya katakan tadi bermula daripada satu syawal. Dan melaksanakan semua amalan ibadah yang berkaitan dengan haji. Dan umrahnya pula dibolehkan dilakukan setelah selesai melaksanakan ibadah haji. Kemudiannya seterusnya ialah Haji Tamatok yang akan saya ceritakan pada siri yang akan datang. Begitu juga namanya Haji Kiran. Saya akan huraikan lagi uh, daripada siri-siri yang akan datang. Hanya sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.